Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi nazzala al-furqan ala 'abdihi liyakuna lil'alamina nadhira. والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Fa ya ibadallah ittaqullah usikum wa nafsi bittaqwallah faqad fazal muttaqun. Qala Allah ta'ala fil kitabihil karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Al-haqqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin. Shadaqallahul azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ballighu anni walau ayah. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin dan muslimat yang mudah-mudahan dirahmati oleh Allah. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah. Kita hari ini masih lagi berada di dalam bulan Ramadan, bulan yang sangat mulia, bulan yang penuh dengan keistimewaan. Jadi kan itu sepanjang Ramadan ini kita teruslah berusaha untuk beramal dan beribadat semaksimum yang mungkin. Dan pada waktu yang sama kita mohon pada Allah supaya Allah Ta'ala menerima seluruh amalan kita dan ibadat kita sepanjang di bulan Ramadan ini. Allahumma sallimna li Ramadan wa sallim Ramadan lana wa tasallamhu minna mutaqabbala. Ya Allah, sampaikanlah kami dengan Ramadan dan berkatilah kami dengan Ramadan ini, dan dengan kesejahteraan Ramadan ini terimalah segala amalan dan ibadat kami di sepanjang Ramadan ini. Amin. Jadi muslimin dan muslimat, bulan Ramadan ini disebut juga dengan bulan Quran, kerana pada ayat surah Al-Baqarah ayat 185 Allah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Ayat ini Allah jelaskan bulan Ramadan ini diturunkan Al-Quran padanya. Quran ini kata Allah menjadi petunjuk bagi seluruh manusia dan juga menjadi penerang ilmu kepada manusia. Al-Quran ini dan juga menjadi petunjuk
membezakan kita di antara yang baik dan yang buruk. Jadi muslimin dan muslimat, Al-Quran itu petunjuk. Jadi kalau itu hari ini kita di akhir zaman ni, kita nak selamat dari kesesatan, keburukan, kehancuran, kita hendaklah kembali kepada Al-Quran. Kerana satu hari Nabi SAW telah memanggil para sahabat Nabi ridwanullah alaihim ajma'in. Bila Nabi panggil para sahabat Nabi dah sampai depan Nabi, maka pada masa itu Nabi SAW bertanya satu soalan kepada para sahabat. Nabi tanya, alaisa an tashhada an la ilaha illallah wa anni rasulullah wa anna al-Quran ja'a min indillah. Qalu bala ya Rasulullah. Qala fa abshiru fa inna hadzal Quran tarafu bi yadillah wa tarafu bi aydikum fatamassaku bih fa innakum lan tahliku wa lan tadillu ba'dahu abada. Jadi Nabi tanya para sahabat tentang keyakinan mereka kepada Allah dan Rasul dan pada Al-Quran. Maka semua sahabat ni memang terang-teranglah yakin, bersaksi Allah Tuhan yang sebenar, Nabi Muhammad utusan Allah, dan yakin sangat Al-Quran itu memang datang daripada Allah. Maka Nabi jelaskan pada hadis ini, Nabi kata, maka bergembira. Bergembira pasal apa? Pasal ikut Quran, Allah selamatkan kamu. Dan hadis ini Rasulullah kata, fatamassaku bih, pegang Quran itu sekuat-kuatnya, pegang. Sebab dia selamatkan kamu. Selamatkan kamu dari mana? Dari kesesatan dan kebinasaan untuk selama-lamanya. Ini jaminan Nabi SAW. Jadi pasal itu sebelum Ramadan ni, marilah kita kembali kepada Al-Quran. Hidayah dan ilmu yang luas termaktub di dalam Al-Quran. Dan hadis yang lain, Rasulullah SAW menegangkan Quran ni ada rahsia yang tidak akan habis. Dan Quran ini, kata Nabi, tidak akan mengenyangkan para alim ulama. La yushba'u minal ulama, tidak akan mengenyangkan para alim ulama. Maksudnya apa? Para alim ulama akan terus mengkaji Quran. Kerana Quran ni ilmunya tak akan habis. Dalamnya ada hidayah, petunjuk daripada Allah. Baik. Contohnya muslimin dan muslimat. Pada hadis yang lain Rasulullah kata, ala innaha satakuna fitnah. Qala mal makhraju minha ya Rasulullah? Qala kitabullah fihi naba'u ma qablakum. Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi jelaskan pada hadis ini tentang perkara yang berlaku di akhir zaman, iaitu akan datang pada kita ni yang hidup hari ni fitnah. Fitnah ni benda yang merosakkan kita. Boleh merosakkan iman kita, merosakkan akidah kita, merosakkan macam-macam lah. Nabi peringat hati-hati, kata Nabi. Jadi ada sahabat Nabi dia tanya ya Rasulullah SAW, jadi macam mana cara untuk selamat daripada fitnah tersebut? Macam mana cara kita hari ni lah, yang hidup hari ni, macam mana cara nak selamat? Maka Nabi kata, kitabullah, rujuk balik pada Al-Quran. Rujuk. Sebab pada Quran itu, kata Nabi SAW, adanya cerita sejarah manusia-manusia yang terdahulu sebelum kamu. Maknanya kita baca Quran, kita akan ketemu banyak ayat pasal cerita sejarah manusia yang terdahulu daripada kita. Bahkan ada ulama tafsir kata hampir 60% isi Al-Quran adalah ayat mengenai cerita sejarah manusia yang terdahulu.
Bahkan kata almarhum Dr. Wahbah Az-Zuhaili rahimahullah, dia kata lebih 1000 ayat dalam Al-Quran ialah ayat tentang kisah sejarah manusia yang terdahulu. Sebab nak kata cerita orang dulu ni, kisah dulu ni, dia banyak iktibar pengajaran. Dia menjadi pedoman kita, panduan untuk kita. Contohnya kalau kita baca surah Al-Kahfi. Al-Kahfi ni memang top kita biasa baca kan, hari Jumaat, hari biasa. Surah Al-Kahfi ni para muslimin dan muslimat ada 4 kisah besar. Surah Al-Kahfi ni ada 4 kisah besar, ada 4 sejarah besar dan surah Al-Kahfi. Yang pertama iaitu mengenai Ashabul Kahfi. Ini jelas tentang Ashabul Kahfi. Yang kedua ialah sejarah tentang 2 orang manusia, seorang kaya, seorang miskin. Yang ketiga sejarah Nabi Musa, Nabi Yusha bin Nun dan Nabi Khidir. Dan yang keempat sejarah Zulkarnain. Jadi apakah iktibar pengajaran daripada 4 kisah itu? Yang pertama kisah Ashabul Kahfi. Pengajaran di sini ialah mengenai akidah. Akidah. Maknanya nak mencontohi Ashabul Kahfi yang bersungguh menjaga akidah mereka. Mereka sanggup kata meninggalkan dunia mereka, meninggalkan pangkat mereka semata nak selamatkan iman dan akidah mereka. Jadi akhir zaman macam itulah. Sebab cabaran pada iman kuat hari ini, cabaran pada akidah kuat hari ini. Jadi kok mana sekalipun muslimin dan muslimat, kita jadi macam Ashabul Kahfi. Jaga iman kita, jaga akidah kita. Itu yang pertama. Yang kedua tentang 2 orang manusia, seorang kaya, seorang miskin. Ulama kata pengajaran di sini ialah tentang fitnah kekayaan. Kekayaan tu boleh, tapi kalau dia over sangat, maknanya fokus sangat pada kekayaan, akhirnya dia menyesatkan. Pasal yang kaya dan cerita ni, dia terlalu sombong dan angkuh sampai dia mempermainkan akhirat. Jadi maknanya nak jelaskan pada kita, kalau tidak berhati-hati, kekayaan itu akan merosakkan kita. Pasal itu muslimin dan muslimat, kawan dia yang miskin, nasihat ke dia. Kawan dia kata patutnya bila kau tengok kekayaan kau yang banyak ni, engkau katalah Masya Allah la quwwata illa billah. Maksudnya ini semuanya kehendak Allah, tidak ada kekuatan melainkan semua daripada Allah. Maknanya pengajaran di sini, kaya macam mana pun kita ingat, ini semuanya kehendak Allah. Kaya macam mana pun kita, kaya macam mana pun kita, berjaya macam mana pun kita, hebat tara mana pun kita ni, ingat semuanya ketentuan Allah, kehendak Allah. Dan semua kekayaan itu, kehebatan itu tidak lain, semuanya datang daripada Allah, bukan datang dari kita. Ini pengajaran yang kedua. Kemudian kisah yang ketiga tentang Nabi Musa dengan Nabi Khidir dan Nabi Yusha bin Nun, yang pada masa itu Yusha bin Nun masih muda, menjadi anak murid kanan kepada Nabi Musa AS. Yang teman Nabi Musa nak cari Nabi Khidir AS. Puncanya kenapa? Sebab Nabi Musa ni rasa dialah yang paling pandai dekat dunia. Bila kita baca kitab-kitab tafsir, Nabi Musa ni duk mengajar Bani Israel, maka menyebabkan Bani Israel ni rasa kagum dengan kehebatan, kepintaran, kebijaksanaan, ilmu Nabi Musa AS. Jadi satu hari ada seorang Bani Israel ditanya Nabi Musa. Dia tanya, wahai Nabi Allah, dekat dunia ni ada ke lagi orang lebih pandai, hebat pada kau? Dia katalah, aku rasa tak ada kot. Aku rasa akulah yang paling hebat dekat dunia, paling pandai. Allah tegur Nabi Musa. Allah kata, kau silap. Dekat dunia ni ada seorang lagi hamba aku yang lebih hebat daripada kau, lebih berilmu daripada kau. Itu yang dicari itu dekat Majma'al Bahrain. Nabi Musa dicari hamba yang hebat ni
dekat Majma' Al-Bahrain, iaitu tempat dua pertemuan lautan, Laut Merah dengan Lautan Mediterranean. Situlah dicari. Akhirnya jumpalah Nabi Khidir alaihissalam. Ini panjang cerita lah. Jadi pengajaran di sini ulama kata yang ketiga ni lebih kepada ilmu muslimin dan muslimat. Maknanya nak kata hidup akhir zaman ni perlukan ilmu. Siapa pun kita, walaupun kita bijak, walaupun kita pandai, walaupun kita berjaya, kok mana pun tetap kena ada ilmu. Itu ilmu Islam, ilmu yang mengenalkan kita antara halal dan haram, dosa dan pahala, supaya kita ni tidak tergelincir. Ini yang ketiga. Dan yang keempat, muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah, kisah yang keempat iaitu Zulkarnain. Zulkarnain ni Raja Zulkarnain. Dia bukan Alexander the Great. Ingat muslimin dan muslimat. Kerana yang pertama, Alexander the Great ni kalau ikut sejarahnya, dia hanya pergi ke dua benua dunia. Alexander the Great sejarahnya daripada Macedonia, dia menguasai dua benua. Dia pergi ke dua benua dunia saja. Alexander the Great. Sedangkan Zulkarnain, Quran kata dia pergi 3 benua. Lebih lagi. Maknanya Zulkarnain lagi berkuasa lah. Kemudiannya yang ketara sangat, Alexander the Great ni jahat. Dia jahat, muslimin dan muslimat. Jahat dia kaki mabuk. Kemudiannya dibunuh kawan-kawan isteri. Adapun Zulkarnain ni, dia seorang yang beriman pada Allah, yang taat pada Allah. Cuma ada orang kata tahunnya pula berbeza, jauh 200 tahun jarak. Maka memang bukanlah, tak sama. Sebab itu panggil Zulkarnain, bukan Iskandar Zulkarnain. Panggil Zulkarnain. Iskandar tu Alexander. Tu panggil Zulkarnain, itu yang sebenarnya. Dia orang yang lain. Cuma ada yang kata mungkin seorang lagi tokoh yang bernama Cyrus the Great. Yang tu mungkin Zulkarnain. Di situ ada kesamaan sejarah. Itu cerita yang panjang lah. Cuma nak kata Zulkarnain ni sangat berkuasa, sampai Allah bagi akses ke dia untuk pergi ke satu dunia. Allah bagi, dan Allah bagi kebenaran ke dia untuk buat apa saja dekat dunia ni terpulang. Dia berdakwah lah, disebarkan agama Islam. Dia pergi dekat 3 benua tu pasal sebarkan agama Allah. Dan bila ada yang beriman, ada pula yang kafir, tak nak ikut. Allah bagi izin. Allah kata yang kafir ni kalau kau nak bunuh pergi lah. Allah kata macam tu. Kita baca surah kafir. Nak kata berkuasanya Zulkarnain itu. Itu. Tapi nak kata berkuasa entara mana pun Zulkarnain ni, dia seorang yang taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Pasal itu bila dia halang tembok Yajuj Majuj tu, kan bila siap tembok tu dia kata apa? Hadza min rahmati Rabbi. Ini rahmat dari Tuhanku. Sebab tidak ada orang yang boleh halang Yajuj Majuj kecuali dia dengan izin Allah. Sebab Yajuj Majuj ni ramai sungguh, ramai muslimin dan muslimat. Dan satu hadis Rasulullah kata apa? Nabi kata 1000 orang masuk neraka. Nabi kata 1000 orang. Maknanya setiap golongan ni 1000 orang akan masuk neraka 1000 amat. Bila sahabat Nabi dengar takutlah, ramainya masuk neraka. Nabi kata 999 orang ialah Yajuj dan Majuj. Setiap 1000 tu 1000 yang masuk neraka tu 999 orang. Nabi kata ialah Yajuj dan Majuj. Nabi nak kata ramainya Yajuj Majuj ni. Saya baca satu kitab kitab tafsir. Dia kata apa? Dia kata dunia ni kalau kita jalan kaki, keluasannya 500 tahun perjalanan. Boleh jalan kaki. 500 tahun perjalanan kalau dan tu. Maka dia kata 190 tahun perjalanan ialah milik Yajuj dan Majuj. Maknanya apa? Besarnya, ramainya Yajuj Majuj tu. Ramai. Sekarang tak nampak pasal apa? Pasal Allah tutup. Allah tutup tuan-tuan, muslimin dan muslimat. Kalau nampak habis kita tuan-tuan. Ni. Jadi
Yang boleh halang ni ialah Zulkarnain. Jadi pasal itu nak kata hebat Zulkarnain. Jadi ulama tafsir kata iktibar yang keempat ni ialah nak jelaskan tentang kekuasaan. Ini kekuasaan. Mana kekuasaan ni memang sangat manusia nak. Kalau cara tak betul, habis manusia. Tapi kalau betul macam Zulkarnain, sejahtera manusia. Akan terselamat manusia dari kerosakan, terselamat manusia dari kekufuran dan sebagainya. Bila adanya orang yang berkuasa, yang beriman dan taat pada Allah macam Zulkarnain. Baik, ini yang kata Quran petunjuk daripada Allah. Baik. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah, bila kita baca satu kitab karangan Syekh Ali As-Sabuni rahimahullah, seorang pakar tafsir lah di abad ini dan baru meninggal lah beberapa tahun lepas. Dia ada tulis satu kisah bila dia mentafsir satu ayat dan surah An-Nur. Surah An-Nur ayat yang ke-40. Dia kata ada seorang oceanografi. Oceanografi ni orang yang mengkaji lautan daripada Eropah. Bila saja dibaca ayat ni, orang ni rasa terkejut sangat dan kemudian akhirnya masuk Islam. Kenapa? Baik, ini kata Quran petunjuk Allah. Surah An-Nur ayat 40. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Au kadzulumatin fi bahril lujjiyyin yaghshahu mawjun min fawqihi sahab. Zulumatun ba'duha fawqa ba'd. Idza akhraja yadahu lam yakad yaraha. Wa man lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur. Allah jelaskan, Allah beri ayat ni tentang perumpamaan. Perumpamaan orang kafir. Allah kata perumpamaan ni macam mana? Diibaratkan mereka ni gelap gelita, diibaratkan di lautan yang dalam. Allah kata fi bahri lujjiyyin, pada lautan yang dalam. Lujjiyyin, ulama tafsir kata sangat dalam. Sangat dalam. Dalam lautan ini muslimin dan muslimat, bila dah 200 meter, dia dah start gelap. Lautan ni, kalau dalam 200 meter, dia dah start gelap. Dan kalau 1000 meter, terus gelap, langsung tak ada cahaya. Ini lautan. Ini Allah sebut dalam Quran. Dan Allah kata lagi, maujun min fawqihi sahabun. Allah kata apa? Allah kata yang diliputi oleh ombak, bertindih ombak. Di sebelah atasnya pula awan tebal. Maksudnya apa? Allah kata ombak ditindih ombak. Maknanya apa? Lautan ni ada dua ombak. Satu ombak di atas, satu lagi internal wave, ombak dalam, gelombang dalaman. Mengikut dalam satu buku yang mengkaji tentang lautan, namanya Ocean, buku tu, dia kata apa? Dia kata di bawah lautan itu ada internal wave ni. Kita tak nampak dengan mata kasar, tak nampak. Kita akan dapat tahu bila kita cek suhu dia dan kita cek orang kata kepadatan garam dia. Kalau meningkat di bawah, di situ datangnya gelombang internal wave. Ini kalau sebut dalam Quran. Ombak di atas dan ombak di bawah. Dan kemudiannya ada awan yang gelap di atas. Nak kata memang lautan ini amat gelap bila di bawah sangat. Sampai Allah kata, sampai kita angkat tangan pun, Allah kata pada ayat ni, idza akhraja yadahu lam yakad yaraha. Sampai kita angkat tangan pun, kita tak nampak tangan kita. Gelap sangat-sangat. Tuan-tuan, muslimin dan muslimat, bila saja lautan yang dalam, yang amat dalam, maka pada masa itu makhluk yang ada dalam itu pun berlainan. Bukan macam ikan biasa. Bahkan ikut kajian, lautan yang dalam ni, makhluk-makhluk yang ada dalam-dalamnya, yang dalam itu, ikan-ikan itu ikan-ikan yang buta. Dia buta, dia tak nampak. Tetapi pada jasad mereka ada cahaya.
Dari situlah mereka bergerak, dari situlah mereka mencari mangsa. Muslimin dan muslimat, kita tengok satu YouTube Discovery National Geographic mengenai apa Deep Sea Challenge yang dibuat oleh James Cameron. Dia mengkaji lautan lubang terdalam di dunia dekat lautan Pasifik yang bernama Mariana Trench. Tengok situ, tengok macam mana lautan ini dalam dia lebih tinggi daripada Gunung Everest. Gunung Everest 8,848 meter. Gunung Everest. Yang mana lautan ini lebih dalam daripada Gunung Everest. Dalam sungguh. Jadi kalau ikut teori yang duk kaji lautan ni, oceanografi sebagainya, mereka menyatakan sebab lautan yang dalam macam ni, satu, ada tekanan yang berat. Allah sebut pada ayat tadi, dia ada ombak dalaman, menjadi tekanan yang berat. Dan kemudiannya awan yang gelap, menjadi tekanan yang berat. Dan bila dalam sangat, pada waktu itu gelap sangat, cahaya tak sampai, maka tak ada makhluk yang boleh hidup. Ini kalau ikut kajian mereka. Tetapi muslimin dan muslimat, bila James Cameron dimasuk dalam lubang tu, dia pakai submarine yang canggih, yang harganya sampai bilion dolar US, dibuat benda tu, maka dia masuk dalam tu, didapati, disampai ke bawah sekali, didapati rupanya masih banyak binatang yang hidup. Yang kalau ikut dalam laporan tu dikata lebih 60 spesies ikan yang ada dalam lautan yang gelap itu. Jadi muslimin dan muslimat di sini mereka terkejut pasal binatang boleh hidup bawah tu. Semuanya dengan izin Allah. Jadi ini nak kata Quran dah sebut perkara ni, dan kita sebut tadi macam mana oceanografi daripada Eropah tadi. Bila dia baca ayat ni, dia tanya orang Islam. Dia tanya apa? Dia tanya, adakah Nabi Muhammad SAW ni seorang yang pernah ke laut, pergi laut? Jadi orang Islam kata tak pernah. Kita baca sejarah, Nabi pernah pergi laut? Tak pernah, tuan-tuan. Jadi dia terkejut, macam mana Nabi yang tak pernah pergi ke lautan tapi tahu detail pasal ilmu laut. Ni sebab dia kata kalau baca ayat ni, kalau ikut ilmu mereka, yang reti benda ni hanya orang yang duduk kat laut je, dia kata, yang betul-betul kaji. Maka dia yakinlah, maknanya Quran yang Nabi sampaikan itu bukannya daripada manusia, dia datang daripada Allah. Akhirnya dia masuk Islam. Ni tuan-tuan, muslimi dan muslimat yang dirahmati oleh Allah, ini kata Quran ini petunjuk. Kemudian muslimi dan muslimat, kita buka lagi ayat seterusnya. Jadi tuan-tuan, bila kita baca Quran ni dia ada ayat kauniyah. Ayat kauniyah ni pasal apa? Ayat pasal kebesaran Allah, pasal angkasa, pasal langit bumi, pasal sains dan sebagainya. Kalau kita tengok muslimin dan muslimat, kita baca dalam surah Az-Zariyat. Az-Zariyat ayat yang ke-47. Pada ayat ni Allah menjelaskan pasal angkasa. Kalau kita baca buku-buku berkaitan dengan angkasa, yang mana angkasa ni luas sangat. Luas sangat sampai orang kata bumi kita ni dekat angkasa diibaratkan macam kacang diletakkan di tengah padang bola yang besar. Macam itulah keadaan bumi di angkasa. Nak kata angkasa ni amat luas, muslimi dan muslimat. Jadi tuan-tuan, manusia ni, mana yang dok kaji angkasa, NASA sebagainya, bila mereka mengukur keluasan angkasa, mereka berjaya mengukur keluasan angkasa ni seluas 15 bilion tahun cahaya. Itu keluasan angkasa, 15 bilion tahun cahaya. 1 tahun cahaya bersamaan dengan 10 trilion kilometer. Maknanya angkasa ni sangat luas. Tetapi kata NASA, ini bukan keluasan muktamad. Pasal apa? Angkasa ni makin kembang. Makin kembang, makin luas, makin luas. Ini yang dipanggil oleh saintis yang mengkaji angkasa ni, mereka kata inilah disebut sebagai teori perluasan. Dan perkara ini disebut oleh Allah dalam Quran surah Az-Zariyat ayat 47.
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Was-samaa'a banainaha bi'aydin wa inna lamusi'un. Yang bermaksud, dan langit itu kami dirikan dengan kekuasaan kami dalam bentuk binaan yang kukuh. Dalam bentuk binaan yang kukuh, rapi, dan sesungguhnya kami adalah mempunyai kekuasaan yang luas tidak terhingga. Jadi pada ayat ini kata Allah membina langit angkasa dengan tangannya, dengan kekuasaan Allah. Wa inna lamusimun, dan kami meluaskannya. Itu dia. Jadi ulama tafsir kata ayat ni nak menunjukkan angkasa ni makin luas, makin luas. Sebab itu disebut tadi muslimin dan muslimat, orang kata keluasan angkasa 15 bilion tahun cahaya tadi tidak muktamad. Dia akan makin luas, makin luas, makin luas. Ini disebut oleh Allah di dalam Al-Quran. Jadi sebabkan angkasa ni luas sangat, jadi macam-macam benda yang muncul, antaranya dibahas oleh pakar-pakar berkaitan dengan the black hole, lubang hitam. Jadi muslimin dan muslimat, di antara yang banyak membahaskan pasal black hole ni ialah Dr. Stephen Hawking, yang mengkaji tentang black hole dengan the Big Bang Theory. Jadi kita baca dalam surah At-Takwir, ada ayat pasal the black hole. Itu ayat yang ke-15 dan ayat yang ke-16. Allah Ta'ala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, fala uqsimu bil khunnas al-jawaril kunnas. Baik, black hole ini tuan-tuan muslimin dan muslimat, ialah dia termasuk bintang gergasi. Bintang gergasi, bintang besar dekat angkasa. Jadi di black hole ni, dia akan menyedut, akan menyapu apa saja yang ada di sekeliling dia. Itu di black hole. Kalau ikut teori Stephen Hawking, dia kata kalau masuk dalam lubang tu, ni teori dia lah, masuk dalam lubang tu, kita akan pergi ke zaman lain. Tu kata dia. Kalau tuan-tuan nak cuba, pergilah tengok. Kalau boleh pergilah. Tu muslimin dan muslimat. Tapi nak kata Allah sebut pada ayat ni, memang Allah bersumpah dengan bintang, dengan bintang yang menyedut, dengan bintang yang menyapu. Al-Kunnas pada ayat ni maksudnya apa? Menyedut dan menyapu. Jadi ulama kata ini ayat dalil tentang the black hole, yang dikaji oleh pakar-pakar yang ada. Jadi ini nak kata muslimin dan muslimat, Quran dia sebut perkara ni. Baik, kita sebut tadi Al-Quran ni sebagai hidayah. Okey, kita tengok pula dalam surah Al-Hadid. Surah Al-Hadid. Surah Al-Hadid ni, para muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Baik, surah Al-Hadid ni, kalau kita baca pasal pakar kimia Islam Jabir Ibn Hayyan, kita teringat tuan-tuan, yang mula-mula ketemu ilmu kimia ni orang Islam, Jabir Ibn Hayyan, orang Islam. Kita sekarang ni duk gelar bapa kimia orang kafir. Sebenarnya yang ketemu kimia itu orang Islam. Dirujuk pada surah Al-Hadid ini. Surah Al-Hadid ayat yang ke-25. Firman Allah, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Laqad arsalna rusuluna bil bayyinat wa anzalna ma'ahumul kitab wal mizan liyaquman nas bil qista wa anzalna al-hadid fihi ba'sun syadid wa manafi'u lin-nas wa liya'lamallahu man yansuruhu wa rusulahu bil ghaib innallaha qawiyyun aziz. Baik, ayat ni Allah terang pasal besi, Al-Hadid. Al-Hadid ni kata Allah, besi ni Allah kata apa? Dengan mengandungi kekuatan yang handal serta berbagai faedah bagi manusia. Jabir Ibn Hayyan bila dibaca ayat ni, dia ambil besi, dia buat kajian. Dipecah-pecahkan besi itu, dia buat kajian dalam makmal dia. Dapatilah besi itu ada ferrum. Kemudiannya di situ ada ferrum yang bernombor, nombor 25. Jadi yang kata atom, atom lah, atom dalam besi ni ada atom yang bernombor 25. Maka dalam
atom itu ada isotop. Isotop ni benda yang akan menstabilkan atom tersebut. Ini kalau mengaji kimia ni tahulah. Bab ni, kalau isotop ni fungsi dia apa? Menstabilkan atom dalam besi. Ni. Atom besi bernombor 25. Isotop ni ada 4 nombor. 55, 56, 57, 58. Ni tuan-tuan. Jadi dia buat kajian, dia dapati isotop 57 yang paling dekat boleh menstabilkan atom 25. Baik. Di sini apa luar biasanya? Surah Al-Hadid, surah 57, nombor atom nombor 25 ayat tadi. Ni tuan-tuan. Jadi muslimin dan muslimat, dari sini datang petunjuk, lahirlah ilmu kimia yang diasaskan, yang diketemukan oleh Jabir Ibn Hayyan rahimahullah. Ni tuan-tuan. Dan akhirnya muslimin dan muslimat, ni banyak lagi, tak sempat masa kita. Kita baca surah Al-Mulk ayat yang ke-19. Ayat yang ke-19 surah Al-Mulk ni, alam yara ila tayr faqahum safati wa yaqbil ma yumsikuna ila rahman. Ayat ni Allah jelaskan pasal burung yang berterbangan, yang mengembangkan sayap dan mengatuk, buka tutup buka tutup. Allah sebut pada ayat ni buka tutup buka tutup. Baik, burung. Jadi daripada ayat ni, seorang cendekiawan Islam bernama Ibnu Firnas, dia baca ayat ni, dia pun buat satu bentuk alat macam burung. Maka dibuatlah alat berdasarkan ayat ni, dia pun terbang. 2 kali percubaan dia buat buka tutup, kali pertama dia jatuh. Maksudnya kali pertama dia terbang tu terbang sikit, dia jatuh. Buat kali kedua dia upgrade sikit, ikut ayat ni buka tutup betul ni, kemudian dia pun terbang. Kali ni dia jauh terbang. Dia terbang cukup jauh dan akhirnya dia jatuh. Ada yang saya baca dia kata cedera parah, tapi ada yang kata dia mati. Saya tak tahu, wallahualam. Tapi dia terbang setakat itulah 2 kali. Tapi nak kata dia terbang itu berdasarkan pada ayat ini, ayat surah Al-Mulk ayat 19. Jadi daripada sinilah permulaan penciptaan kapal terbang. Dari sinilah datangnya Wright bersaudara, dan datanglah Henry Ford dan sebagainya untuk upgrade kapal terbang dan sebagainya. Jadi maknanya muslimin dan muslimat yang sebut tadi, inilah Al-Quran yang kita baca bulan Ramadan. Allah kata petunjuk bagi seluruh manusia. Ingat tuan-tuan, bacalah Quran, kajilah Quran. Kata Nabi, man aradal ilm falyuthiril Quran. Barang siapa nak ilmu, kajilah Al-Quran, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. InsyaAllah macam-macam ilmu kita akan ketemu, macam-macam ilmu yang kita akan dapat. Jadi muslimin dan muslimat, cukup sekali itu. Kita akan sambung lagi kuliah kita pada bulan depan insyaAllah. Jadi marilah kita tangguhkan. Sebelum saya berhenti ni, saya mohon maaf lah. Saya dia buat sikit jualan. Saya sekali tengah ambil master. Jadi kita tengah tulis tesis. InsyaAllah tahun ni boleh siap lah insyaAllah. Dan saya memang bidang saya bidang tafsir Quran. Jadi pun saya ambil master ni pun saya sedang mengkaji surah Al-Ma'idah. Jadi insyaAllah, jadi yelah, kita jual barang ni untuk antaranya untuk menampung perbelanjaan yuran lah. Sebab saya ambil swasta, saya tak ambil yang LPTA, saya ambil swasta. Jadi kosnya agak tinggi. Jadi insyaAllah yang berminat nanti lepas ni lebihlah lepas solat nanti kat kereta saja insyaAllah. Jadi kita dah mula baca tasbih kafarah dan suratul As. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma sallimna li Ramadan wa sallim Ramadan lana wa tasallamhu minna mutaqabbala walhamdulillahi rabbil alamin. Siru ala barakatillah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.